Boleh masuk lah kat tu. Ha? Bang, kau bang. Licin, licin. Sikit. Sikit bang. Thank you.
Jadi,
Boleh lah. Beli-beli tu. Itu banyak tu. Tak tu. Bos, beli sikit. Ini tengok ni kan. Ini tengok malu eh. Kau kena keluar muka kakak. So aku nak kuat dating ke Datuk? Panggil Datuk Sri. Panggil Datuk Sri tu. Datuk MB. Datuk Sri, Datuk Sri. Datuk MB dengan Datuk Sri tengok sini boleh? Sini, sini. Tengok sini boleh? Tengok macam motor-motor ni. Okey, okey. Alright. Comel lah. Comel ni Datuk. Ini baru mana tu? Cantik ni. Oh, cantik ni tu. Terima kasih. Beli dah. Beli pula. Yang ada kereta ada kupon. Rampis, rampis. Rampis. Yun.